Habis aku. Abang, jangan. Kesian angsa. Ya, dapat bola. Apa ni? Hah? Itulah abang. Siapa suruh kejar? Hah? Aduh. Abang, kaki abang tu. Sakit ke? Sakitlah. Kasut. Angsa, bagi balik kasut aku. Pencuri. Angsa. Macam tu lagi. Nasib baik ada. Kalau tidak... Berani cucu Aki ni. Haris, dapat tak kasut tu balik? Dapat, tapi kotor. Habislah Haris koyak, Aki. Tengoknya. Aki, ada tak cerita pada zaman dahulu pasal angsa? Angsa? Iya, angsa. Ada? Ceritalah. Tak ada. Tapi pada zaman dahulu. Terus semua lari. Hei, pasal memburu, aku nombor 1. Tak ada siapa boleh lawan. Hebat. Ceritalah lagi. Mestilah hebat. Ni, semalam aku dapat tangkap rusa yang besar. Hebat kan? Tengok, sampai hari ni kenyang. Wow, kau memang hebat. Ya, sebab tu kau bertuah menjadi kawan aku. Untung kau. Bangau, besok pagi kau datang rumahku. Aku nak jamu kau dengan makanan yang enak. Betul ni. Betul lah. Kita kan kawan. Lagipun, kau tak pernah datang rumah aku kan? Kat mana rumah kau? Oh, tak jauh. Seberang titi tu. Kancil lah. Hai Kancil. Wah, gembira nampak. Nak ke mana? Rumah kawanku, si anjing. Dia nak jamu aku makan. Oh, baiknya anjing. Memang, dialah kawan aku yang baik, lagi hebat. Aku pergi dululah. Nanti lambat pula. Selamat tinggal. Selamat jalan. Makan kenyang-kenyang ya. Pinggan dah ada. Apa lagi? Air. Dah. Hai, dah sampai. Cepatnya. Masuklah. Pasal makan, mestilah cepat. Nah, untuk kau. Istimewa tu. Makan. Jangan segan. Hai, tak habis lagi. Banyak sangat ya. Oh, tak apa. Biar aku habiskan. Sedap juga masak ni. Weh, Bangau, tak nak lagi. Sedap ni. Bangau, Bangau. Patutlah engkau kurus. Hai. Oh, ayah, pinggan aku.
Bangau, kau tangkap ikan? Tak kenyang lagi ke? Kenapa kau sedih? Kancing!